Hai, what's up? Assalamualaikum, apa khabar anda semua? Saya Zul Razak, kini berada di Singapura. Why? Saya tak ada orang boleh tengok live ni. Aha, masuk dah. What's up? Apa khabar? Daripada pagi tak makan, lepas sahur tak makan-makan sampai sekarang. Ya, puasa kan? Saya kat Singapura, semalam makan sup tulang merah tu, sup kambing tu kat Singapura. Oh my god, awesome. Tapi hari ni rasa nak makan. Guys, siapa orang Singapura? Nak turun lah. 6.14 pagi, 6.20 kita turun lah. Dia dah sampai belum? Belum. Ah, ada mesej. Okay. Love dog. Oh boy, rasa nak kalau ada orang Singapura yang boleh bawa Zizan makan. Makan mutabak. Oh, rasa nak, rasa nak makan mutabak kan? Asal lah. Mutabak. Kan? Mutabak. Guys, siapa ada mutabak? Sup tulang merah. Oh, sedapnya. Saya rasa macam nak pergi bazar tapi macam tak tahu boleh ke tak. Nasi makanan tu kan sedap kan. Okay, just nak bagi tahu malam ni apa nama celeb fest ah. Celeb fest kan. Guys, jangan lupa jumpa saya malam ni kepada orang Singapura. Kepada orang Singapura, jangan lupa jumpa saya kejap lagi di celeb fest. Datang ramai-ramai, saya akan buka posa kat sana. Kita santai ke Tampines? Tampines. Ah, jumpa saya kat Tampines. Untuk Select Fest tu, ya, saya tahu artis ramai pergi sana. Jadi kalau nak jumpa saya, pergilah sana sekejap lagi. Saya dengan Dato' AC Mizal ada kat sana. Tolong bawa hadiah birthday. Walaupun ni bulan 5, bulan 4 sempat lagi. Sebab orang Singapura tak bagi hadiah birthday saya. Tolong bawa hadiah birthday saya. Then tolong bawa makanan. Then kalau yang nak selfie, please jangan buat timer. Timer. Kenapa ni bulan puasa habis jahannam ni? Jangan buat timer. Sebab lambat. Lepas tu ambil by group, gambar sekejap lagi. Cepat sikit. Sebab saya kau boleh nak layan semua. Semua peminat-peminat saya di Singapura. Saya rindu Singapura, dah lama tak datang. Jadi guys, ya, jumpa kejap lagi. Sekali lagi saya bagi tahu, jumpa saya di Tampines untuk Celeb Fest. Sekali lagi saya ingatkan bawa hadiah birthday. Sekali lagi saya ingatkan bawa makanan yang best-best kat Singapura. Mutabak, sup tulang merah, semua bla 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 kat Singapura ni. Oh, memang best. Ah, nak bimbang gambar, no timer. Alright, see you guys. Assalamualaikum. Assalamualaikum pula. Ah! Bila mulut tak ada air di bulan Ramadan ni jadi macam tu lah. Semua bahasa dipelih-pelih. Assalamualaikum pun boleh. Tampines Hub, right? Puasa jangan tak. Dengar bunyi perut tak? Kruk, kruk, kruk. Murtabak. Yeah. Saya nak tengok orang Singapura ni macam mana. Yeah, I love you guys. Jumpa sekejap lagi. Assalamualaikum.